Hai, Assalamualaikum semua. Bersama dengan Cikgu Mazidah lagi untuk kelas matematik tahun 2. Okey, jadi hari ini kita masih lagi okey di bawah tajuk tajuk baru iaitu jisim panjang, jisim dan isi padu cecair. Dan hari ini cikgu akan ajar murid-murid ukur panjang objek dan lukis garis lurus. Okey, jom kita tengok. Okey, kita tengok cara mengukur dengan betul. Kat sini ada pembaris, pembaris atas pembaris ni ada senggatan, garis senggatan di sini dan juga ada nombor daripada sifar hingga 10. Jadi cikgu akan tunjukkan cara kita mengukur sesuatu objek dengan betul. Okey. Untuk mengukur objek, okey cuba tengok di sini. Okey, bila kita nak mengukur sesuatu objek, cara ukuran dia, jika kita mula menggaris atau menanda daripada awal, daripada permulaan pembaris ni. Okey, kat sini. Nampak tak? Ini sifar kan? Tapi kita mula mengukur di sini. Okey, cikgu tunjuk di apa orang kata hujung betul pembaris tu. Okey, tak sampai sifar lagi. Tapi cuba tengok garisan ni. Pada hujung pembaris tu, ini ialah cara mengukur yang salah. Bukan ya murid-murid, bukan macam tu cara untuk kita mengukur. Okey, cikgu akan tunjukkan cara mengukur dengan betul. Okey, tengok contoh yang di bawah. Kita menanda pada garis sifar. Okey, kita mula mengukur pada garis sifar. Jadi kita tandakan untuk buat garisan mula daripada garis sifar sehinggalah ke panjangan sesuatu objek tersebutlah. Kalau macam ni sampai 5. Okey, jangan daripada hujung pembaris tapi daripada nombor sifar. Itu cara mengukur dengan betul. Okey. Okey, seterusnya jom kita cuba mengukur. Kat sini cikgu ada pensel, cikgu ada pemadam dan juga daun yang kita akan gunakan untuk mengukur. Okey, dengan menggunakan pembaris. Okey, jadi kita mulakan dulu dengan objek pertama kita iaitu pensel. Okey, jadi macam cikgu sebut tadi, untuk kita mengukur, kita mesti mula daripada nombor sifar. Daripada sifar, ya, letakkan objek kita tu betul-betul pada garis sifar. Okey, kemudian barulah kita boleh mengukur daripada hujung ke hujung objek. Okey, kita tengok yang ni untuk pastikan ukuran kita tak salah. Jadi kat situ cikgu letakkan garisan. Okey, betul-betul tepat pada garis sifar dan kemudian kita tengok berapa panjangnya. Okey, berhenti sampai hujung pensel sini. Okey, jadi dia berhenti pada nombor 6. Dan kita boleh tentukan, kita boleh cakap bahawa pensel, panjang pensel ialah 6 cm. Ukurannya ditunjuk pada pembaris dalam unit sentimeter. Jadi kita boleh tulis panjang pensel ialah 6 cm. Okey. Okey, selesai pensel, kita boleh bergerak kepada objek yang kedua iaitu kita ambil pemadam. Mari kita mengukur pemadam pula. Okey, kedudukan pemadam, hujung pemadam haruslah pada betul-betul garis sifar. Okey. Dan barulah kita boleh menentukan panjang pemadam tersebut. Okey, kita letakkan untuk make sure garisan kita tu betul. Okey, kita tengok mula daripada garis sifar dan hinggalah pada nombor 2 di atas pembaris. Jadi kat sini kita boleh katakan bahawa panjang pemadam ialah 2 cm ataupun panjang pemadam ialah 2 cm. Okey, boleh? Okey, kita bergerak ke objek yang ketiga iaitu daun. Kita nak tengok contoh macam mana kita ukur daun. Okey, tengok di sini. Kita ambil juga daripada nombor sifar hujung ke hujung. Jadi, cikgu akan letakkan satu garisan supaya murid-murid lebih jelaslah. Okey, mula daripada nombor sifar dan kita lihat kepanjangan daun tersebut sehingga nombor 4. Dan di sini kita boleh nyatakan bahawa panjang daun ialah 4 cm. Okey? Jelas? Okey, itu cara kita mengukur sesuatu objek. Okey. Kali ni yang kedua, cikgu nak
Ajar murid-murid macam mana kita nak lukis garis lurus berdasarkan jika diberi soalan. Okey, contohnya diberi soalan, lukis garis 2 cm. Itu contohlah. Okey, dan cikgu akan tunjukkan macam mana. Okey, sini cara mengukur soalannya garis lurus 10 cm. Okey, daripada ni pembarislah. Disuruh kita buat satu garis lurus. Satu garis panjang sepanjang 10 cm. Okey, apa kita nak buat dulu? Mula-mula kita letakkan satu titik. Okey, titik tu mestilah bermula daripada garis sifar. Okey, ingat ya, jangan mula daripada awal pembaris tu. Okey, salah nanti kiraannya. Jadi, kita mula daripada garis sifar. Kemudian, dia cakap sehingga 10 cm. Kita pun letak satu lagi titik pada garis 10, nombor 10. Okey. Dan setelah kita letakkan titik tersebut, kita bolehlah buat satu garisan lurus. Okey, garisan lurus daripada sifar hingga 10. Dan ini ialah garis lurus 10 cm. Okey, murid boleh? Okey. Kalau macam tu kita tunjuk contoh yang kedua. Dan ini kita cuba mengukur garis lurus 6 cm. Okey, apa yang cikgu pesan tadi? Mula-mula kita buat apa? Kita buat titik pada garis sifar. Okey, sebab kita nak mula dari sini. Kemudian kita nak berhenti pada nombor berapa? Sebab tadi dia minta 6 cm, 6 cm. Jadi kita pun letak titik pada nombor nombor 6 sebab dia nak garis lurus hingga 6 cm. Kemudian selepas kita buat kedua-dua titik ni barulah kita boleh buat satu garis lurus. Okey, inilah garis lurus sepanjang 6 cm atau 6 cm. Okey, cikgu harap murid-murid boleh jelas, boleh faham macam mana cara kita nak ukur panjang objek dan lukis garis lurus. Okey, sekian saja untuk itu. Kita akan jumpa selepas ni untuk cikgu bagi latihan. Terima kasih. Bye.